Hantu kopek merujuk kepada makhluk halus yang dipercayai berasal dari golongan jin atau syaitan. Mereka dikatakan suka mengganggu manusia dengan menyerupai seorang wanita tua yang suka menyorokkan kanak-kanak kecil yang bermain di luar selepas waktu senja. Ramai yang percaya hantu kopek direka oleh masyarakat Melayu untuk menakutkan kanak-kanak supaya tidak bermain di luar pada waktu senja. Bismillahirrahmanirrahim. Walaupun sesetengah masyarakat mempercayai yang hantu kopek direka untuk menakutkan kanak-kanak, terdapat banyak kisah dan laporan kanak-kanak hilang sewaktu bermain di luar pada masa senja. Selain itu, ianya juga dikatakan yang hantu kopek suka menculik dan menyorokkan kanak-kanak yang bermain sorok-sorok. Terdapat beberapa laporan tentang kanak-kanak yang bermain sorok-sorok dan tidak pernah ditemui selama berhari-hari. Mengikut mitos, hantu kopek menculik dan memaksa kanak-kanak tersebut makan najis dan cacing kerana ini merupakan makanan kegemaran hantu kopek. Hantu kopek boleh dikaitkan dengan makhluk-makhluk yang tidak dipelihara. Ini juga mengukuhkan fakta yang hantu kopek tidak dipelihara oleh manusia lain dan merupakan hantu yang berkeliaran secara liar. Ianya juga dipercayai yang hantu kopek boleh berubah bentuk dan boleh menjelma menjadi wanita berkopek besar untuk menarik perhatian kanak-kanak lelaki. Apabila hantu kopek menangkap mangsanya, ia menyorokkan kanak-kanak tersebut di dalam kopeknya, iaitu buah dada. Ianya dikatakan mereka yang disorok oleh hantu kopek boleh melihat mereka yang di luar, tetapi mereka tidak boleh melihat kanak-kanak yang disorokkan. Kanak-kanak yang berjaya diselamatkan daripada hantu kopek biasanya akan mengatakan mereka boleh melihat orang yang mencari mereka tetapi tidak boleh meminta tolong kerana diikat dan tidak boleh berkata-kata. Kelemahan hantu kopek ialah untuk menghalaunya boleh mencampakkan pasir ke arahnya sambil membaca ayat kursi. Sesetengah orang juga percaya yang boleh menghalau hantu kopek dengan mencubit kopeknya. Difahamkan yang sesetengah masyarakat menyatakan yang hantu kopek hanyalah dongeng yang direka untuk mengelakkan kanak-kanak bermain di luar pada waktu lewat. Ini dilakukan untuk mengelakkan mereka daripada terkena serangan haiwan buas seperti buaya dan harimau yang susah dilihat pada waktu gelap. Ianya juga penting untuk menguatkan iman dan mengetahui pengetahuan umum agama untuk mengelakkan daripada diganggu oleh makhluk halus yang ingin menyesatkan dan memesong akidah manusia.